Okey, Anas. Assalamualaikum. Nama saya Mama Anas Raufal. Saya akan memasak mi kung fu. Oh, ya. Okey, jom Anas. Kenalkan bahan-bahan. Apa dia, Anas? Ayam, bawang, jagung, kari. Lagi? Telur, minyak, serbuk lada, sos, cube no, mi kuning. Okey, jom. Kita mula. Mula-mula kena bubuh minyak sikit. Okey. Satu sudu minyak. Bubuh ayam dulu. Oh, nak masak ayam dulu. Okey. Okey, ayam dia. Okey, panaskan ayam. Bagi ayam tu masak je. Masukkan bawang putih dengan bawang apa tu? Merah campuran. Ha, campur. Campurkan. Okey. Ini kacau ya kau. Kau kacau ya. Oh, ayam. Ayam rebusan, air rebusan rendaman ayam. Oh, air dia keluar kan? Okey. Kacau hati-hati elok-elok sikit. Lawa-lawa sikit. Okey. Tak ada chef ke, Anas? Anas suka masak ke? Suka memancing. Suka memancing juga? Masak suka? Suka. Okey, pandai nak buat apa ni? Kerut dengan jagung. Oh, ya? Macam tu? Tak payah bubur air lagi? Belum? Belum. Okey, kita ikutlah versi mak Anas yang ni nak masak kan? Okey, lagi. Masukkan. Carrot. Okey. Okey, kacau. Okey, kacau. Siapa yang potong carrot tu? Comelnya. Anas. Belum bubur air lagi? Boleh bubur. Dah boleh dah? Okey. Kita ambil air. Betul kan nak guna sos ni? Betul ya? Ya. Sikit je. Jangan pun banyak ya. Betul ke ni? Ha, betul. Tak pernah Umi masak guna sos ni. Anas tak belajar. Anas. Sikit ya? Ha, tak apalah ni versi Anas. Oh, sikit tu je. Oh, macam tu eh. Okey, tak apa. Teruskan Anas. Kacau, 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 kacau. Okey, lagi nak buah apa lagi? Bagi dia merata. Ayah, okey, kacau hingga rata. Okey, baik. Oh, sikit je lah. Nakkan banyak terkejut Umi Anas nak guna sos. Style. Oh, sos style. Memang Anas suka sos style. Okey, lagi next. Bahan-bahannya apa lagi? Kicap sedikit. Ha? Atau demi sedikit. Kicap? Ha. Okey, sikit dah. Sikit. Biasa kan Umi guna sos tiram je? Kicap. Ni bersih Anas lah? Besi ni kung fu aja. Besi Anas. Okey. Lepas ni kita akan nak bubuh. Okey, black pepper. Sos black pepper. Sos masak lagi. Jangan banyak. Okey, baik. Okey, kita kena tambah sos tiram. Ni sos tiram yang penting kan? Yang penting kena ada sos tiram. Kalau ada ayam dengan daging. Apa? Daging fish ke? Ball ke? Oh, kita boleh tambahkan ya? Ya. Kalau ada sayur apa lagi yang sesuai nak masak? Kau tiaw, apa mi, kung fu? Carrot, kobis,
Ya. Yeah. Hmm. Ha, ini kita guna apa yang ada je kan? Daun sup tak payah ya. Kak Terengganu, Kelantan dia pun suka buat kerja kung fu buh daun sup. Ya ke? Hmm. Masing-masing punya style. Okey, baik. Next. Wah. Okey. Lagi. Apa tu cakap lah? Black pepper. Black. Sebut lada putih tanpa sebut lada sulam. Ya? Yeah. Ya. Okey, next. Boleh ya? Okey, garam sikit. Banyak mana tu garam? Satu. Okey. Wow, bau dah, Nas. Okey. Yeah. Yeah. Oh, nak bubur tepung jagung ya. Okey, jadi ambil tepung jagung eh. Bancuh dulu ke? Ah, bancuh. Bancuh kenapa? Bancuh nanti tak sedap. Ni bukan ketul. Bancuh dulu. Cekak. Nas, kau masak apa? Sebelum tu memang sekali tolong kan. Umi kat dapur kan. Anak lelaki kena lah tolong Umi, betul tak? Ya, anak perempuan dia tak paling tolong. Ish, dia tolong, semua tolong. Semua dah akan tolong. Okey, jom masukkan. Apa guna tepung jagung ya? Itu dia ya, kejadian kuah kung fu Muhammad Anas, Chef kung Anas. Kung fu hailam. Macam ni kan? Kung fu hailam. Tapi jangan bubur sebuah nasi goreng macam orang buat kacau ya. Ini bukan nasi goreng. Dah hampir siap ya. Anas dah rasa belum? Dah rasa ya. Aroma delicious. Sedap. Oh, ini bersih Anas. Okey, dah tutup api. Okey, sekarang kita nak mula yang seterusnya. Goreng nak buat apa? Goreng mi. Kena buat apa? Kena buat sebut lading. Oh. Lupa nak bubur ni. Cik Noh lupa nak bubur. Takpelah. Sedap je mie rasa tadi. Eh. Lada. Ajar mie. Lada hitam. Sikit sahaja. Sabuk. Yang rasa mie Ajinomoto. Cik nama Ajinomoto. Cik lepas tu? Telur. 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 Cik boleh. Cik ni. Oh, lepas tu. Okey. Masuk ke mana? Telur. Okey. Kacau dia sampai langkut ni. Okey, memang macam tu. Lepas tu? Bukan ni. Dah masuk belum ni tu? Dah. Dia dah tukang air, dia dah masuk lah. Okey, lepas tu? Apa? Kacau. Dah, ni lagi. Apa tu, Anas? Sosis lah. Nak masuk sosis lagi? Ha. Okey, buatlah besi Anas. Jangan sama cicak. Okey. Gelap. Gelap ni hari ni. Okey. Okey, nak cuba Anas. Okey. Kacau kan? Kacau ni sampai sebab sini. Okey, baik. Okey. Kacau. Ini cukup ke dulu Anas? Tak cukup lah. Oh, tak cukup. Biar ambil sebijik lagi basah. Nanti tak cukup. Tak cukup tadi. Okey. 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 Lepas sikit. Masak. Saya.
dah ambil, tinggal dah. Letak lagi. Mi kaufu muamak ada. Okey, tapi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nak makan dah. Okey, duduk. Dia kita makan. Masak ni, memang selalu masak ni pun. Lama. Macam mana? Dah nak makan dah? Okey. Okay. Kung Fu Anas dah siap. Ha, okey, jangan lupa like dan share dan komen. Okey, ni first time video Anas. Okey, bye. Bismillahirrahmanirrahim.